Dalam perkembangan lain, Datuk Huzey turut memaklumkan polis berjaya menahan seorang suspek lelaki warga China dipercayai mengetuai sindiket Macau scam di negara ini. Suspek dikenali sebagai Chen Dewei, 31 tahun ditahan bersama 6 individu lain dalam operasi khas di Mon Kiara, Kuala Lumpur pada 15 hingga 20 Oktober lalu. Keputusan ke atas Ketua Sindiket Perjudian Calling Center yang kita buat tangkapan baru-baru ini iaitu Chen Dewei. Chen Dewei ini adalah seorang warga negara China yang kita percaya bahawa dia adalah orang yang mengetuai kumpulan ini dan dia juga mempunyai dalam wanted list negara China. Kita telah membuat semakan dia mempunyai rekod wanted di negara China. Chen Dewei kini bersama 6 individu lain iaitu 5 warga China dan seorang warga tempatan akan dihadap ke Lembaga Pencegahan Jenayah LPJ pada 8 Januari depan setelah tamat reman selama 38 hari mengikut Akta Pencegahan Jenayah POKA. Susulan tangkapan itu, polis menerusi Ops Dadu Center melakukan 14 serbuan dan menahan 130 individu. 87 daripadanya direman selama 38 hari. Sementara itu, suspek utama sindiket Macau Scam dan kegiatan perjudian dalam talian Zaidi Kanapiah atau dikenali sebagai Eddie Kana dan Goh Leong Yong atau Alvin Goh serta 2 anggota polis dikenakan perintah tahanan selama 2 tahun mengikut POKA. Perintah berkenaan dikeluarkan pada 25 dan 26 November lalu sebelum dihadapkan ke Lembaga Pencegahan Jenayah dan Keganasan Kementerian Dalam Negeri untuk tindakan selanjutnya. Kesemua mereka kini ditempatkan di Pusat Pemulihan PPK Simpang Renggam, Johor, PPK Pokok Sena di Kedah dan PPK Bentong, Pahang.